Oke, coba lihat. Kiri, jam di kiri. Oke, lihat jarum pentek ini. Dia 7, nombor 8. Jadi, sekarang ialah pukul 8 malam. Pukul 8 malam. Oke. Wanshang 8点. Biasa pukul 8 malam, kita makan apa? Yang itu panggil makan. Ya, betul. Makan malam. Hana ni, pukul 8 malam, kita biasa makan malam. Ya, betul. Okey, lihat. Makan malam bersama keluarga. Okey, cuba baca bersama Cikgu Bum. Jam pukul 8 malam. Jam pukul 8 malam. 就是 晚上 8.10 或是 晚上 8点钟. Okey, kami makan malam. 就是 我们吃 晚餐. 我们吃晚餐 8点钟 晚上 8点钟 我们吃晚餐 Ok, cuba aja bersama Cikgu Bong. J-A-M jam. J-A-M jam. P-U pull. K-U-L go. Pull go. P-U pull. K-U-L go. Pull go. La pan. Cuba aja la. L-A la. P-A-N pan. La pan 就是 数字 八, yani 8. Malam, M A ma, L A M lam, malam, malam 就是晚上八点钟. Okay, kami makan malam 就是我们吃晚餐. Aja kami, K A ka, K A ka, M I mi, kami, kami 就是我们, kami. Okay, makan, makan, 吃, M A ma, K A N, kan, makan, M A ma, K A N, kan, makan, ma, M A ma, L A M, lam, malam, makan malam, 晚餐, 吃晚餐, makan malam. Okay, cuba lihat. Ah, gambar di seterusnya. Okay. Murid-murid lihat ni kan, ini ialah, ini adalah, lah, ini adalah, ini adalah, ini adalah, bulan, bulan 就是 月亮, ok, 月亮 出来了 就是 晚上, 晚上的时候 我们就吃 晚餐, jika ada bulan, biasa kita nampak bulan keluar dah, kita makan malam, bukan makan sarapan, ok, yang ni makan malam, ok, sekarang cuba lihat sini, jam pukul 8 malam. Jam pukul 8 malam. Kami makan malam. Okey. Cuba lihat. Di atas meja ada lauk apa yang ibu masak. Okey. Yang ni. Ha, yang ni siapa tahu? Tadzuki. Tahu tak nama makanan ni? Yang ni ialah ayam goreng. Zaji, zaji, ayam goreng. Cuba aja. A R Y A M yum. Ayam ji goreng. Zaji, G O G O R E N G ring. Goreng. Ayam goreng. Murid-murid suka makan ayam goreng tak? Cikgu Bong sangat suka makan ayam goreng. Sama Taizuki kan? Ayam goreng 就是炸鸡. 同学们爱吃炸鸡吗? Ok, Pacey suka makan ayam goreng ke tidak? Pacey 喜欢吃炸鸡吗? Ok, seterusnya. Ha, yang ni Hongyue. Tahu nama makanan ni tak? Hongyue, ,可以告诉老师你有看到什么吗? 图片中 boleh nampak? Ada tomato, ada sayur kan? Yang ni, 如果是放在一起的话, 蔬菜, 果蔬, 我们放, 叫做, salad, salad, 就是我们的 salad, ok, S-A-S-A-L-A-D, salad, salad, 就是从英文翻译过来的, salad, 就是我们的 salad, ok, seterusnya, lihat soup ni, soup 就是
汤 soup 有看到 ayam 它有看到鸡腿我来读你 soup ayam 除非 aja S-U-P soup ayam A-R-Y-A-M yum soup ayam 就是鸡汤 OK Angeline 除非 aja 干 soup S-U-P soup ayam A-R-Y-A-M yum ayam OK How young 不能把钱拿给你 How young 可以告诉老师这个是什么吗他在喝什么呢杨妮对了这是橙汁对吗国语叫做 juice orange juice orange J-U-S juice 就是果汁 orange 橙汁 O-O-O-R-E-N ren orange juice orange 就是橙汁 OK seterusnya 结果呢我让Okay, uji murid-murid. Haa, lu cuba lihat di sini. Yang ni, semua sayur kan? Boleh nampak sayur. Okay, yang ni semua buah. Okay, yang ni boleh panggil apa? Nampak, kita ada salu, ada berfungsi. Sucai ada, ada yang orang yang suka sucai ada. Ada orang yang suka sayur ada, salad ada.OK, jadi yang ni baca ialah, namakan makanan ni ialah salad. S-A-S-A-L-A-D, lat. Salad. S-A-S-A-L-A-D, lat. Salad. 它从英文翻译过来的 salad. Salad. OK, 这个是不是有蔬菜的，有水果的。Ada sayur-sayuran saja, ada juga.Buah-buahan. Ada orang suka makan campur. Sayur campur dengan buah-buahan. Ya, orang yang suka makan sayur campur dengan buah-buahan. Ya, orang yang suka makan sayur campur dengan buah-buahan. Ya, orang yang suka makan sayur campur dengan buah-buahan. Ya, orang yang suka makan sayur campur dengan buah-buahan. Ya, orang yang suka makan sayur campur dengan buah-buahan. Ya, orang yang suka makan sayur campur dengan buah-buahan. Ya, orang yang suka makan sayur campur dengan buah-buahan. Ya, orang yang suka makan sayur campur dengan buah-buahan. Ya, orang yang suka makan sayur campur dengan buah-buahan. Ya, orang yang suka makanAyam goreng. Ayam goreng. Okay, Ryan boleh cuba aja bersama cikgu bong tak? A-R-Y-A-M yum. Ayam. G-O-G-O-R-E-N-G reng. Goreng. Ayam goreng. Yang ni semua orang suka makan kan? Ayam goreng. Ayam goreng. Zaji. 每个人都喜欢吃的。炸鸡 ，OK， 是多少钱？哈 ，Yani Sean， 不能那么干的 ，Yani。makanan ini ialah apa？ minuman ini nama minuman？ ya betul Yani juice orange。cuba aja J U S juice O O R E N Ren, juice orange, J-U-S, juice, O-O-R-E-N, ren, juice orange, 就是橙汁 juice orange, 有你半夜 vitamin C, 可都不能饮用半夜，等下有你，等下 ，segar dari buah orange, juice orange, seterusnya, cuba.Okay, yang ni Rizky. Boleh namakan makanan ni ialah nama apa tak? Yang ni ialah betul. Ini nampak kan ada ayam. Yang ni tengah ada kuah. Yang ni ialah sup ayam. Cuba aja S-U-P sup. Sup tang A-R-Y-A-M yum. Ayam A-R-Y-A-M yum. Ayam sup ayam 就是鸡汤 soup ayam soup ayam 鸡汤 OK seterusnya cuba lihat yang ni ini buat ulang kaji lagi kita mesti makan yang ni ialah Aji yang ni ialah nasi kan nasi cuba aja nasi
NA 呢 SIC 那 C NA 呢 SIC 那 C 紫萱那 C 是什么呢紫萱可以告诉老师那 C 是什么还记得吗他的华语叫做对了他的华语叫做米饭米饭 OK 我们要吃米饭 kita mesti makan nasi kerana nasi dia memberi tenaga untuk kita dia membekalkan carbohydrate OK 提供矿物质给我们这样我们吃了才有力量做事情 OK 那 seterusnya yang ni siapa tahu boleh namakan tak yang ni alifYang ni makanan, nama makanan ini je lah. Ya, betul. Ikan. Ikan. Cuba ia je. Bersama cikgu pun. I. I. K-A-N. Kan. Ikan. Ikan. I-E-K-A-N. Kan. Ikan 就是什么呢?宝仪,ikan 是什么?对了,很棒。Ikan 就是鱼。有吃鱼吗?晚餐有吃鱼吗?Ok, di sebelah kiri ialah ikan goreng. Ok, di sini ialah ikan masak dengan kuah orange juga. Ok, ikasi jian yu. Ikasi sama na zhen. Zhen yu. Ok, seterusnya. Ok, buku aktiviti. Ok, ada murid-murid.Tahun lepas kan kita ada yang latihan belum siap lagi. Boleh keluarkan buku latihan, buku aktiviti 2 ini. Okey, buka muka surat 8. Ada juga murid-murid baru yang tak ada latihan ini. Tetapi tak ada masalah. Cikgu akan sediakan lembaran kerja ini dalam live worksheet. Murid-murid boleh menjawab dalam secara atas talian. 同学们好，有些同学们呢没有这个作业。因为之前他们有些练习还没有做完，所以老师在教实物这个，我们复习回之前学习过的实物，没问题。有些同学们新同学，有五位新同学是没有这个练习书的，没关系，老师有把这个练习做成线上的问卷，同学们可以在线上回答问卷。或者有些家长要打印出来也是可以的，如果不要打印，就是直接在线上回答这个问卷。OK, sebelum memulakan, kita mesti tulis tarikh hari ini. Rabu kan? Rabu, A-R-A-B-U-B-U, Rabu, 星期三. OK, tarikh hari ini, kena tulis 27 Januari tahun 2021. OK, tulis tarikh hari ini. Lepas tu, apakah makanan yang disukai oleh mereka? Suri garis putus-putus, macam ni.连接线 ，OK， suri garis ni， yang ni salah dah， kena padam， OK， suri betul betul， OK macam ni， lepas tu lengkapkan ayat dengan perkataan yang betul， OK， ni。Mimi suka makan yang ni nama apa? Cuba eja dan tulis di sini. Salad. Tulis salad. Okey. Murid-murid. Sila siapkan lembaran kerja dalam buku kerja ataupun ada bagi murid-murid yang baru. Boleh siapkan dalam talian dan menghantar kepada cikgu untuk menyemak. Yang sini untuk link untuk murid-murid yang tiada buku latihan ni. Boleh menjawab di link di sini.Kelas Bahasa Melayu hari ini tamat di sini. Jumpa murid-murid esok. 同学们，今天的国语课到此结束，我们明天再见。Jumpa lagi. Bye bye.